Segmen terakhir untuk malam ni. Ya, dan kita sudah pun ada 3 pemenang untuk minyak wangi di Zandra. Jadi teruskan menghantar. Kita nak ucapkan selamat datang kepada Indah Ruhaila dan Ari Kato Kozaimas kepada Shin Bey. Moshi moshi. Hello kan? Yes. Hi. This is for you. Thank you. Terima kasih. Indah Ruhaila. This is for you. Thank you. From Zandra. Okay. Okay. Sebenarnya diorang ada nyanyi. Sebenarnya diorang ada nyanyi lagu Ashiteru selamanya. Ashiteru. Kau tahu tak maksud Ashiteru tu apa? Ashiteru tu sebenarnya nama kicap tau. Dia entah apa Ashiteru. I love you selamanya. Oh, I love you forever. Yes. Yeah. Tapi macam mana? How did this happen? Oh, macam mana Indah boleh? Nak tanya Indah ke nak tanya dia? Dua-dua. Tanya Indah dulu. Tanya Indah dulu. Okay. Macam mana Indah boleh menyanyi kolaborasi antara Syumpen? Okey. Sebenarnya saya pun dapat tahu last year, saya dapat berduet bersama dia. Masa dapat email tu mula, ni betul ke tak betul ni kan? Macam main-main je. Dia tulis bahasa Jepun ni memang tak betul. Tak lah. Bukanlah. Sebab dia macam impossible lah kan, penyanyi Jepun siapa nak duet dengan. Siapa orang yang minta? Actually, orang yang saya cakap tu ialah management saya, Astro dan juga Live Record. Idea siapa? Idea Live Record. Live Record. Dia propose to Astro untuk Live Record saya. Lah mereka? Live Record adalah dia punya label. Dia punya label dekat Malaysia lah. Okay. Shin Pei, among all Malaysian artists, why did you pick Indah? Okay. I don't choose. Okay. Okay. So, what do you think about Indah? What you think? I think she's singing is very well. Okay. Very well. Awa Chamel. Oh. Awa Chamel. Thank you. Pick up line. Okay. Kau pula over tau. Okay, sebenarnya kita akan share sekejap lagi macam mana masuknya lagu bahasa Jepun dan juga bahasa Melayu disatukan. Yes. Macam mana? Shinbei, how... Kan Indah lah. Shinbei pula. Indah, macam mana lirik. Lirik tu nak diserasikan dengan dia Jepun campur dengan bahasa Melayu kan? Okay. Okay, sebenarnya lirik yang bahasa Jepun tu Shinbei yang tulis. Okay. So yang bahasa Melayu tu dah ditulis dulu. Dia just translate kan tu dia punya bahasa. Okay, jadi memang dalam satu lagu ada dua-dua bahasa. Ya, dua bahasa. Kita tak sabar nak dengar. Jadi terima kasih untuk anda berdua. Kita akan dengarkan anda semua dengan. Thank you. Sebelum tu, sebelum kita ada dulu, kita ada promo. Kita ada promo. Tak ada. Nabil. Tak ada kat saya. Okay. Ceria Popstar pada 9 malam. Ceria Popstar, ya. Jumaat ini. Nabil, kau punya pengacara. Jumaat ini, Ceria Popstar, 9 malam di saluran Astro Ceria. Dah 4 season dah, tak tahu lagi ke? Okay, Shinbei. Thank you so much for coming to Malaysia and for doing this collaboration. Yeah. We wish you well. Yeah. You have a very good voice. Thank you. Yeah. Okay. Anda semua, kami akan tinggalkan anda malam ini dengan lagu Ashiteru selamanya daripada Indah Ruhaila dan juga Shinbei. Thank you so much. Thank you so much. Arigatou gozaimasu. Jumpa lagi minggu depan. Assalamualaikum. Bye-bye.